Saudara, kiraan undi bagi pilihan raya di Indonesia sedang berjalan selepas pengundian rata-rata berakhir sekitar 2 petang tadi waktu Singapura. Keputusan rasmi hanya bakal diumumkan pada bulan Mac nanti, tetapi kiraan undi hitung cepat mungkin boleh memberi petunjuk siapa yang muncul sebagai pemenang pilihan raya presiden kali ini. Setakat pukul 7.45 malam tadi, hasil purata hitung cepat kertas undi Lembaga Penelitian dan Pengembangan Kompas menunjukkan Menteri Pertahanan Indonesia Prabowo Subianto sedang mendahului dua pesaing beliau dengan majoriti yang besar. Ini berdasarkan kira-kira 82% data yang sudah diterima. Dan sekiranya seorang calon berjaya meraih lebih 50% undi kali ini, pusingan kedua pengundian kemungkinan besar tidak perlu dilakukan pada Jun nanti. Kini kita semak siapa dan parti mana yang sedang mendahului. Hasil purata hitung cepat menunjukkan Encik Prabowo mendahului dengan sekitar 58.7% undi. Dua lagi calon, mantan Gubernur Jakarta Anies Baswedan meraih sekitar 25% undi. Manakala mantan Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo pula memperolehi kira-kira 16% undi. Bagi pilihan raya umum legislatif pula, menurut data hitung cepat Kompas, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan PDIP yang memerintah mendahului dengan 19% undi. Ini disusuli tiga parti politik dengan peratusan antara 12 hingga 16% undi, masing-masing Partai Gerindra, Partai Golkar dan Partai PKB. Lagi 14 parti politik yang bertanding belum berjaya menembusi 10% undi. Dan saudara, kami sekarang bersama dengan wartawan kami Nur Helmi Hakim untuk mengikuti perkembangan terkini di Jakarta. Hakim, pasangan Encik Prabowo dan Gibran mendahului dari segi perhitungan cepat. Jadi bagaimana sentimen mereka dan juga para penyokong mereka? Ya, Nursha, saya sekarang ini berada di Kompleks Sukan Istora Senayan, ya, di mana Encik Prabowo Subianto dijangka akan memberi ucapan kemenangan beliau meskipun hasil keputusan rasmi belum lagi dikeluarkan, ya. Dan para penyokong beliau, kalau kita dapat lihat, ramai yang sudah ada di luar dan ribuan lagi di dalam, dan mereka dimeriahkan suasananya, ya, dengan persembahan-persembahan dari artis-artis, dari pepengaruh, dan mereka bernyanyi bersama, berjoget bersama lagu-lagu dangdut di dalam, dan ada juga saya dengar yang mereka menjerit satu putaran ya, pastinya tentang pilihan raya kali ini, dan nampaknya pasukan itu memang begitu yakin, ya, dengan hasil keputusan yang sudah dikeluarkan saat ini. Dan meskipun belum rasmi, ya, apa juga faktor yang perlu kita pertimbangkan juga adalah sama ada kiraan cepat ini sudah pun mengambil kira undian dari Pulau Jawa, iaitu pulau dengan pengundi terbesar di seluruh Indonesia dan khususnya Jawa Barat dengan 35.7 juta pengundi, ya. Dan kalau kita lihat, ya, kiraan-kiraan cepat sekarang ini sudah pun melebihi, ya, 85% kiraan suara, dan kalau kita dapat lihat mungkin dari tinjauan poll tracking, ya, di Jawa Barat Encik Prabowo dan Encik Gibran mendahului dengan 60.5%, manakala mungkin bagi tinjauan indikator, ya, mereka mendahului dengan 58.5%, ya, dan persaing mereka Encik Anies Baswedan, Encik Mohaimin 31.7% dan Encik Ganjar 10%. Jadi kita dapat lihat bahawa pasangan ini juga mendahului di Jawa Barat, ya. Namun pastinya kiraan cepat ini tidak mencerminkan hasil kiraan yang rasmi bagi pilihan raya ini. Nursha. Jadi bagaimana pula tentang jumlah pengundi buat hari ini dan bolehkah hasil hitung cepat dianggap sebagai penunjuk yang boleh dipercayai bagi keputusan yang sebenar? Ya, sebenarnya hujan lebat dari semalam ini memang menjejas jumlah pengundi yang ingin keluar pada waktu pagi. Namun mungkin menjelang tengah hari sudah pun ramai yang keluar mengundi, ya. Dan sebenarnya sejak 2004, ya, pilihan raya presiden ini tidak pernah melebihi 90% dari jumlah pengundi yang keluar untuk mengundi, dan paling banyak pun adalah 82% pada 2019 apabila Encik Jokowi dan Encik Prabowo menentang satu sama lain, ya. Namun bagi tahun ini pula tinjauan-tinjauan yang dikeluarkan sebelum ini menunjukkan bahawa sekitar 90 hingga 95% rakyat ingin keluar mengundi dan kurang 5% saja yang tidak ingin keluar mengundi, ya. Jadi mungkin hal itu juga sesuatu yang agak baru, ya, mungkin melepasi rekod, tetapi angkanya tidak kita ketahui saat ini. Namun tinjauan-tinjauan juga menunjukkan, ya, bahawa
Encik Gibran, Encik Prabowo mendahului, kita tidak dapat menafikannya. Tetapi isu etika, isu kecurangan dalam pilihan raya itu menjadi isu perbualan semenjak kempen ini bermula dan juga pada hari ini juga, hari pengundian ya. Dan mungkin mengenai hal itu sebenarnya sudah tular di X ataupun di Twitter video-video yang dimuat naikkan ya, dan video-video ini mendakwa bahawa sebenarnya kertas-kertas undian yang dihantar ke pusat-pusat pengundian pada pagi tadi dan pada pagi tadi menunjukkan bahawa sebenarnya sudah ada tanda undi bagi calon Presiden Encik Prabowo dan Encik Gibran, dan sudah ada lubang di kertas itu kerana di sini mereka menggunakan paku untuk memilih calon mereka. Jadi pastinya masyarakat di Indonesia juga perlu mereka digalakkan ya untuk melaporkan isu-isu sebegini ke pihak berkuasa dan juga laman-laman di internet di mana mereka boleh mengambil gambar dan melaporkannya kepada pihak berkuasa, dan pastinya perlu dilakukan sebelum hasil kiraan rasmi dikeluarkan pada bulan Mac nanti. Dan Nur Shah, kembali ke studio bersama anda. Baiklah, terima kasih Nur Helmi Hakim yang melaporkan dari Jakarta. Saudara, persaingan tiga penjuru bagi menentukan pengganti Presiden Joko Widodo tiba ke titik penentu dengan lebih 200 juta rakyat layak mengundi kali ini. Presiden Joko Widodo dan pasangan beliau, Iriana Joko Widodo, selesai mengundi di tempat pemungutan suara 10 di Kelurahan Gambir, Jakarta Pusat sekitar 9 pagi tadi. Dan beliau juga sempat beramah mesra dengan pihak media selepas mengundi. Ya, ini adalah pesta demokrasi. Kita berharap ini betul-betul menjadi pestanya rakyat dan juga berlangsung dengan jurdil, dengan luber, dan diikuti oleh seluruh rakyat Indonesia dengan kegembiraan. Dan ini ada pesta rakyat, pestanya rakyat, pesta demokrasi. Ketiga-tiga calon presiden juga melaksanakan tanggungjawab mereka siang tadi dengan calon partinya memerintah, Partai PDIP Ganjar Pranowo, mengundi di kampung halamannya di Kota Semarang, Jawa Tengah. Kita bisa menunjukkan kualitas demokrasi kita hari ini. Ujiannya mesti kita tunjukkan, ya. Calon yang mendapat sokongan secara tidak langsung Presiden Jokowi, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto, mengundi di Hambalang, Jawa Barat. Manakala seorang lagi calon, mantan Gubernur Jakarta Anies Baswedan bersama istrinya mengundi di sebuah pusat mengundi di Jakarta. Semoga berjalan lancar, dan pesan kami bagi semua sederhana. Saatnya perubahan. Presiden yang baru ya semoga nantinya janji-janjinya bisa diselenggarakan dengan baik. Saya kepengen ya seluruh di negeri ini kepada presiden yang kita pilih semoga menjadi amanah ya kepada semua bangsa, dan pokoknya ini dah semoga adil, amanah dan jujur. Saya harap semua paslon bisa merealisasikan dan mewujudkan janji-janji politika kepada masyarakat, karena anak muda nih terutama sangat berharap lebih untuk kemajuan bangsa Indonesia menuju 2045 Indonesia Emas. Hujan lebat tidak mematahkan semangat rakyat Indonesia untuk turun padang bagi mengundi pemimpin terbaru mereka, walaupun beberapa pusat mengundi digenangi banjir. Menurut Suruhanjaya Pilihan Raya Umum Indonesia, pusat-pusat yang terjejas dibenarkan untuk melanjutkan jam operasi mereka selagi terdapat kertas undi. Keadaannya bagaimanapun lebih teruk di Demak, Jawa Tengah, di mana hampir 28,000 penduduk di 10 perkampungan dilanda air bah. Bekalan elektrik terputus dan para penduduk terpaksa memastikan keselamatan diri serta keluarga mereka selain cuba menyelamatkan harta benda yang ditenggelami banjir. Menurut jangkaan, satu penghutang suara susulan bakal dianjurkan sebelum 24 Februari nanti. Dan saudara, untuk perkembangan terkini sekitar keputusan Pilihan Raya Indonesia, lungsuri portal kami di berita.mediacorp.sg.